Macam China, kalau siapa yang tahu kan, China ni dia orang punya cara, dia orang guna barang-barang media sosial semua dia orang punya sendiri tau. Dia orang tak guna barang-barang especially daripada keluar West ataupun negara-negara lain. So kalau macam dia orang nak berkomunikasi, dia orang hantar mesej, dia orang akan guna majority WeChat. Manakala kalau media sosial pula macam kita suka main IG, Instagram kan. Tapi kat sana dia orang main TikTok. Kita pun tahu kat Malaysia pun kita banyak guna TikTok juga. Manakala kalau YouTube, macam mana YouTube ni daripada pihak Google iaitu West kan. So diorang tengok apa? So berdasarkan apa yang aku dengar and aku juga sendiri tahu, tak silap aku, kebanyakan diorang kalau diorang nak konsum media-media, video-video panjang, diorang tengok di Bilibili. So itu adalah pengganti platform untuk YouTube, especially di China. So Bilibili ni ditubuhkan website dia pada Jun 2009. Macam aku cakap tadi, khususnya dekat China only lah. So, tujuan platform tu diceritakan adalah bukan untuk compete YouTube pun. Macam aku cakap tadi, diorang memang cipta barang-barang diorang memang untuk, you know, user diorang guna je. Platform tu digunakan as kalau orang nak konten-konten, siapa-siapa konten creator yang upload video, dia orang nak cerita apa-apa, dia orang boleh upload dekat Bilibili lah. The thing is, kenapa China ni suka buat semua barang-barang dia sendiri, website dia sendiri, media dia sendiri, adalah sebab dia orang nak kawal media apa yang boleh ditunjukkan dan apa yang tak boleh ditunjukkan kepada penduduk di China. So that's why kenapa juga Bilibili ni ditubuhkan for the first place lah. Manakala dekat global, dia orang dah release juga Bilibili, bilibilitv.com, yang itu khas untuk global version, mana-mana boleh access and dia ada bahasa English lah. Manakala bilibili.com tu eksklusif di China only. Target baru Bilibili TV ni pula yang dia orang buat ni lebih kepada content anime dan juga game. So benda ni sekarang memang globally dah ramai orang boleh access. Lately ni juga Bilibili TV ni pun dah fokus lebih juga kepada rakyat SEA, iaitu suatu Asia, Malaysia, Singapura, Indon. Ambil juga one of the content creator yang sekarang dah upload juga video di Bilibili TV. Eh, macam Ami cakap tadi, fokus untuk Bilibili TV ni lain. Dia bukannya macam, you know, Bilibili yang dekat Chinese ni, di mana kala global sebijik macam YouTube. Yang ini dia lebih kepada gamer dan juga anime. Tapi dia still boleh je nak upload apa-apa content selain daripada gaming. Cuma when it comes to focus diorang, diorang punya audience, diorang nak kalau boleh audience banyak kepada minat game dan juga anime. And Bilibili TV Malaysia ni juga sendiri ada buat subscription service macam ala-ala Netflix, iaitu Bilibili Premium. And kalau korang langgar Bilibili Premium ni, macam-macam anime-anime yang best yang kau boleh langgar dalam tu lah kan. Macam-macam cerita yang ada kan, siapa minat Suan Online ke, Gotobu no Hayonami ke, Toradora ke, One Piece ke, you know, semua anime ada dalam tu. Demon Slayer semua ada lah dalam tu kan, kalau korang subscribe Bilibili Premium. Tapi dia still open kalau nak juga upload content-content yang, you know, tak ada kena-mengena juga dengan dua-dua benda ni lah. So ya, itulah cerita pendek mengenai Bilibili, iaitu satu website eksklusif yang ditubuhkan di China. Alasannya adalah diciptakan untuk menggantikan YouTube khas untuk China punya citizen only. Tapi at the end of the day, dia orang juga keluarkan global, you know, global punya website supaya semua juga orang lain boleh access, iaitu Bilibili TV. Tapi niche dia kan ini lebih kepada anime dan juga game lah. So ya, apa pendapat korang kan? Kenapa China ni dia orang suka buat barang dia orang semua sendiri, tak nak rely on barang-barang orang West? Korang boleh comment down below.